Laporan-laporan tular mengenai COVID-19 menuntut orang ramai diberi pendedahan dan pendidikan berterusan tentang bahaya berita-berita palsu bagi mengelak suasana panik dalam kalangan masyarakat. Bagi penaung Majlis Sains Antarabangsa yang juga pengarah Biblioteca Alexandria dari Mesir, Dr. Ismail Serajuddin, masyarakat perlu sentiasa berwaspada mendapatkan maklumat dan tidak sewenang-wenangnya menyebarkannya jika terdapat keraguan. People should only spread the truth from a trusted source like WHO, like the government of Malaysia, and not spread false rumors. Tokoh akademik tersorot itu menyatakannya semasa menyampaikan syarahan perdana ke-58 bertajuk Global Ethics for Values Driven ke arah matlamat pembangunan mampan SDG 2030 di kampus Universiti Kebangsaan Malaysia, Bangi.